Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Mr. Tat. Okey, jadi hari ini kita telah bebas daripada perintah kawalan pergerakan bersyarat. Jadi alhamdulillah kita ke fasa pemulihan sekarang ini. Jadi dalam fasa pemulihan ini kita perlu lebih berhati-hati mengamalkan SOP-SOP yang telah disediakan oleh pihak kerajaan. Okey. Jadi antara tiga perkara penting yang pertama, kita perlu memakai pelitup muka, pakai topeng. Okay, lepas tu menjaga penjarakan sosial. Dan yang terakhir, perlu mencuci tangan sentiasa bersih. Okey, jadi teruskan untuk sama-sama merangi, memutuskan rantaian COVID-19 di Malaysia. Bye-bye. Terbaik, Mr. Time.